Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Wa bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah tuan-tuan dan pendengar yang dirahmati Allah sekalian, khususnya surah Al-Fatih, ya, surah Al-Fatih. Ya, jadi pada malam ini kita buat kuliah online surah Al-Fatih. Kebiasaannya sebelum COVID dulu pengajian kita tiap hari Isnin minggu yang kedua dan Isnin minggu yang keempat. Ya, jadi oleh kerana COVID ni tak dapat kita laksanakan kuliah. Jadi terpanggil untuk kita buat kuliah online. Jadi salam kepada semua jemaah surah Al-Fatih, ya, khususnya pengurusi Cik Ismail, ya, dan juga Tuan Haji Mian, ya, khususnya mantan pengurusi yang dulu iaitu Tuan Haji Suk, ya, dan juga kepada jemaah sekalian. Jadi dah lama kita tak berjumpa, hilang rasa nikmat. Selepas pengajian kita ada sikit minum-minum, ya. Tapi selepas COVID ni tak dapatlah kita rasa nikmat itu, ya. Walau bagaimanapun alhamdulillah dapat kita bertemu dalam kuliah online ini yang terpanggil untuk dilaksanakan dengan permintaan daripada Pejabat Agama Islam Selangor, ya, bahagian pengajian takmir, ya, kerana dah lama, lebih kurang dalam 6 bulan kita tak adakan kuliah seperti biasa yang seperti mana yang kita jalankan. Jadi alhamdulillah pada malam ni saya sambunglah pengajian kitab kita iaitu tentang hadis 40, kitab hadis 40, dan kita sampai hadis yang ke 36, ya, hadis yang ke 36. Nak habislah hari 40 ni, ya. Dah hari yang ke-36. Mudah-mudahan ianya memberi sikit pengajaran lah kepada kita dengan apa yang kita belajar dengan hadis yang ni. Jadi pada malam ini saya baca hadis yang ke-40, yang ke-36, ya, 36. Saya baca sekali hadis ini, sama-sama kita dengar dan kita bacaan terjemahannya dan kita mengambil huraian yang diterangkan dalam kitab ini, insya-Allah. Hadis yang ke-36 ini berbunyi, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya naffasallahu anhu kurbatan min kurbatin yaumil qiyamah wa man yassara ala mu'sirin yassarahullahu alaihi fid dunya wal akhirah wa man satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah wallahu fi auni abdi ma kana al abdu fi auni akhihi wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila al jannah wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuhu wa sunahu bainahum illa nazalat alaihim sakinah wa ghashiyahum humul rahmata wa haffat humul malaika wa dzakarahumullahu fiman indahu wa man abta'ah bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu rawahu Muslim bihadzal lafaz. Hadis ni agak panjang, ya. Insya-Allah kita akan baca sebahagian daripadanya untuk pada malam ini, ya, apa yang diperkatakan dalam kitab ini. Terjemahannya yang berbunyi dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia bersabda, barang siapa yang melapangkan
dari orang mukmin satu kedukaan dunia, nescaya Allah akan melapangkan dia dari satu kedukaan, dari segala kedukaan pada hari kiamat. Itu yang pertama, ya, Nabi sebut, man naffasa an mu'min kurbatan min kurbati dunya naffasallahu anhu kurbatan min kurabil yaumil qiyamah. Kemudian seterusnya, waman yassarahu, ya, maksudnya, dan barang siapa yang memudahkan atas orang yang susah, nescaya Allah akan memudahkan atasnya dalam dunia dan akhirat. Itu yang kedua disebutkan Rasulullah. Siapa yang memudahkan atas orang yang susah, ya, nescaya Allah akan memudahkan atasnya dalam dunia dan akhirat. Maksudnya orang susah sini tak kira lah dia Islam ke tak Islam ke, ya, yang lebih luas lah, maksudnya khususnya orang Islam lah. Dan yang ketiga disebutkan waman satara musliman satarahullahu fid dunya wal akhirah. Dan barang siapa menutupi rahsia seorang Islam, nescaya Allah menutupi dan menutupinya dalam dunia dan akhirat. Jadi kalau dia menutupi rahsia orang Islam, saudaranya yang se-Islam, maka Allah akan menutup rahsianya di dunia dan di akhirat. Ya. Kemudian Allah sambung lagi, ya, dengan menyebut dan Allah selalu menolong hambanya selama hambanya itu dalam usaha menolong saudaranya, ya, iaitu wallahu fi auni abdi ma wallahu fi auni abdi ma kana abdu fi auni akhi. Jadi Allah sudahi dengan, dalam tiga yang disebutkan tadi itu, Allah sudahi dia dengan bahawa Allah kata, disebutkan Nabi, Allah kata Allah, ya, maksudnya selalu menolong hambanya selama mana hambanya itu dalam usaha untuk menolong saudaranya. Jadi Allah ni sentiasa menolong, ya, orang yang sentiasa menolong saudaranya. Jadi Allah tak jemu, ya, nak memberi pertolongan, ya, kepada orang yang sentiasa terus berusaha untuk nak menolong saudaranya. Jadi kita ambil setakat itu saja untuk kita baca huraiannya dalam kitab ini. Jadi yang pertama disebut tadi, barang siapa yang menolong melapangkan, ya, bahawa barang siapa yang menolong melapangkan dari seorang mukmin satu kedukaan dari kedukaan dunia. Maksudnya saudara-saudaranya tu susah, ya, banyaklah susah, bukan seorang, ya, ramai susah, ya. Macam zaman Covid kita sekarang ni kan, ramai yang susah, ya, yang sebelum ni mungkin tak pernah merasa susah, tapi sekarang ni rasa susah, ya, susah. Maksudnya kedukaan, segala kedukaan di dunia yang sangat menggelisahkan hati dan perasaan. Jadi ada yang maksudnya susah, ya, daripada kerja kena berhenti kerja, kan, daripada orang kata bekerja tak boleh pergi bekerja, ya, itu susah, ya. Anak isteri kat rumah duduk, ya, tunggu rezeki, ya, biasa dapat makan dengan baik dan sebagainya, tiba-tiba tersekat. Ini susah, ya, susah yang disebutkan di sini, maksudnya gelisah, ya, gelisah hati itu. Apatah lagi dengan kegelisahan menanggung penderitaan akibat daripada kematian disebabkan Covid, kan. Sekarang kita dah berapa ramai dah, dekat berapa ribu kita, kan, dekat beribu dah, boleh kata setiap hari ada saja kematian, ya, sampai 50 orang, ya, begitu keadaannya, sampai meningkat dekat 100 orang satu hari. Jadi ini, tapi alhamdulillah, ya, kita dapat hari ini agak menurun, ya. Kita doakan mudah-mudahan ianya dapat, ya, memberi kesan lah apa tindakan kita katakan PKP yang disambungkan ini, mudah-mudahan, ya, kita harapkan begitulah, ya. Jadi itu dikatakan susah, ya, susah tentang gelisah tentang apa, menanggung penderitaan itu, ya. Nescaya Allah akan melapangkan pula, ya,
daripadanya mungkin bagi orang yang menyelesaikan, melapangkan susah orang yang kita sebutkan tadi itu, maka Allah akan melapangkan dia dengan satu kedukaan, iaitu kedukaan pada hari kiamat. Jadi yang pertama ni Allah sebut melapangkan susah orang itu, maksudnya Allah akan melapangkan susah kita pada hari kiamat. Bila sebut susah hari kiamat ni, susah nak cerita lah. Susah hari kiamat ni susah nak cerita lah. Ya, mungkin kita dah tengok banyak hari-hari yang menceritakan bagaimana dibangunkan pada hari kiamat itu susah. Ya, jadi maksudnya susah dunia ni maksudnya taklah sebagaimana susah pada hari akhirat. Ya, jadi maksudnya digambarkan sini maksudnya beruntunglah ya orang yang kita katakan susah dunia ni, maksudnya sesusah-susah macam mana pun maksudnya kan ada juga orang boleh bantu ya, bantu kita kan. Tapi kalau di hari akhirat tak ada orang yang boleh bantu kita melainkan Allah Subhanahu wa taala sahaja yang boleh membantu kita. Jadi susah di hari akhirat tu sangat lebih, orang kata persentasenya daripada susah di dunia ini, sehingga kan dikatakan api di dunia ini ya dibandingkan dengan api akhirat tu jauh beza sangat kan, berapa ribu kali ganda kepanasan api di dunia ini dibandingkan dengan kepanasan api di hari akhirat itu tak dapat. Tengok gambarkan di padang mahsyar, diceritakan, selalu kita dengar cerita tentang bagaimana panasnya di padang mahsyar itu sampai peluhnya ya, sampai ke dagu, dikatakan begitu sekali ya, hebatnya maksudnya ya. Jadi bagaimana keadaan itu. Jadi kalaulah penderitaan ketika itu maksudnya ya, dengan sebab kita ni membantu saudara kita yang susah di dunia ini, itu bahagian yang Allah janji dengan kita yang disebutkan dengan lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ya tak dapat tidak, maksudnya kita patut sangat bersyukurlah ya. Jadi apalah sangat apa yang kita tolong orang di dunia ini, tolong saudara kita di dunia ini, dibandingkan dengan Allah nak melapangkan kegelisahan kita di hari akhirat ini. Di dalam bab ini kenapa begitu ya, disebut begitu kenapa balasan tu dibuat pada hari akhirat. Nyata dari keterangan yang disebutkan dalam hadis ini ya, diterima ya, pertolongan ya, meringankan atau menghilangkan kedukaan itu adalah di hari akhirat. Berdasarkan ini maksudnya kita melapangkan, menyelesaikan masalah ya kegelisahan saudara kita di dunia ini, maka kita akan dapat bahagian di hari akhirat ya. Itu bahagian yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Jadi ambillah peluang ini ya, untuk kita menyelesaikan ya, ataupun meringankan kesusahan ya, membantu kesusahan saudara-saudara kita di sini. Dalam hal ini kita ini menjelaskan kepada kita bahawa balasan ini kalau dihalusi tidaklah sebanding dengan pertolongan itu. Jadi maksudnya kalau kita tolong saudara kita tu di dunia ini ya, macam mana tolong kita lah kita pun kan, tapi balasan di dunia akhirat itu tak dapat dibandingkan balasan Allah Subhanahu wa taala ya. Mengingatkan tentang kesalahan di dunia ni, orang kata walaupun bagaimana azab dan kesengsaraannya tidaklah dapat disamakan dengan kesusahan pada hari akhirat. Azab susah macam mana pun dunia ini maksudnya tak dapat kita nak gambarkan, tak dapat kita nak, orang kata, nak bandingkan dengan azabnya di hari akhirat ya. Malah dia kata malahan kesudahan dunia kita katakan kesusahan dunia ni dibanding dengan kesusahan di sana tu di hari akhirat sebagai satu perkara yang tak ada apalah, perkara yang kita katakan perkara yang disebut di sini apalah sangat istilahnya kita lah kan, apalah sangat pertolongan sikit je lah, tapi dapat di hari akhirat tu sangat besar ya. Macam kita katalah kita kadang-kadang ada kita pun dekat dunia ni ya, kadang-kadang kita tolong orang tu sikit sangat, tak banyak pun kita tolong orang tu kan, kita katakan sikit je kan. Taklah, itu memang
Tapi bila dia bagi balik kepada kita, ya, kita terperanjat, ni tak sepatutnya kita dapat macam ni, kan? Tak sepatutnya kita dapat begini, kan? Kerana itu pemurahnya, maksudnya itu di dunia, kawan-kawan kita, kan? Kawan-kawan kita dekat dunia ni kadang-kadang kita tolong dia sikit je, ya, tapi dia tolong kita lebih daripada itu, yang sampai kita tak terduga, kita tak sangka, ya, sampai begitu sekali pemurahnya. Itu kenapa? Kerana keikhlasan dia itulah yang menjamin, kita katakan ni, kita ikhlas, kita tolong dia sikit je, tapi keikhlasan dia nak tolong kita tu banyak. Bandingkan yang sikit kita bagi tu dengan banyak yang dia bagi, dia dapat lebih banyak lagi daripada itu, kan? Dia dapat lebih banyak lagi daripada itu, kan? Jadi itulah. Jadi kalau kita ambil peluang ini, ya, hadis ini menyebutkan begini, maka kita rugilah, ya, lebih-lebih. Mana kata ada saja ruang-ruang yang kita boleh buat untuk membantu, ya, membagi kesusahan, ya, membantu kesusahan saudara-saudara kita di dunia ini, insya-Allah. Baik, seterusnya namun begitu dia kata pertolongan itu sangat ternilai serta diberi keistimewaan kepada siapa sahaja di antara orang mukmin yang menaruh hasrat yang suci untuk sudi menolong, membantu dan melapangkan penderitaan yang sedang dialami oleh saudara mukminnya itu. Jadi maksudnya kerana apa? Balasan yang dia dapat tu kerana apa? Bukan kerana dia, kerana suci, kerana kesucian hati dia itu. Ya, kesucian hati dia itu. Sudi dia menolong. Ya, jadi susah kita nak dapat hati ni. Kadang-kadang kita tengok orang, kita terus tolong. Susah kita nak dapat hati yang macam ini, ya. Tak semua kita akan dapat itu. Kadang-kadang kita tengok orang aksiden, kan, kita tengok saja, kita kata inna lillahi wa rajiun, itu hanya yang boleh kita kata, tapi kita tak pergi pertolongan apa-apa pun, ya. Ada orang yang terus tengok, terus dia pergi, ya, dia tolong, ya, dia tolong, ya. Jadi yang itu, ya, mana kata terpanggilnya keadaan itu yang menyebabkan kita tu akan dikatakan, jadi hasrat yang suci itu, maknanya hasrat yang suci itu maknanya diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala itu yang tak terhingga banyaknya, yang kita tak terduga, ya. Itu di akhirat, ya. Sebab kita dalam hal ini disebut balasan ini hanya untuk akhirat, dibandingkan dengan yang dua lagi itu akhirat, dunia dan akhirat. Yang ini dua akhirat. Ini tak kita mengharapkanlah untuk di dunia ni, kita mengharapkan di hari akhirat yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, Imam At-Tirmizi, kisahkan Imam At-Tirmizi mengeluarkan satu hadis marfu', ya, dari Abu Sa'id Al-Khudri, ya. Katanya bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa saja orang mukmin yang memberi makan, orang mukmin yang beri makan, at'imu ta'am, memberi makan kepada orang-orang mukmin yang lapar, orang mukmin yang lapar, Allah akan berikan kepadanya pada hari kiamat makanan dari buah-buahan syurga. Allah akan bagi dia, ya, pada hari kiamat makanan buah-buahan daripada syurga, ya. Jadi kita tak dapat merasalah makanan syurga ni. Yang boleh makan makanan syurga ni Bani Israel, kan, hebatnya, kan, mana syurga ni. Tapi walaupun begitu, ya, mereka tidak juga beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, dibandingkan dengan kita tak pernah merasa pun. Kalau kita ni dapat merasa, rasanya kuat iman kita, keyakinan kita, ya. Berapa ribu tahun dah, ya, 1400 tahun dah kita dengan Nabi Muhammad SAW, tak lihat pun wajah dia, ya, tapi kita masih lagi cinta, sayang, kepada dia. Atas apa? Atas sebab, ya, kerana diberi, orang kata, nikmat Islam dan iman kepada kita, ya. Allah bagi nikmat Islam dan iman kepada kita. Nikmat iman dan Islam itu kepada kita yang menyebabkan kita sentiasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sentiasa melaksanakan apa yang diperintah syariatnya, ya. Mudah-mudahan itulah dapat kita teruskan. Baik, dalam hadis ini kata Abu Sa'id Al-Khudri, dia katakan, Nabi kata, ya, siapa orang mukmin yang memberi makanan kepada orang mukmin yang lapar, Allah akan berikan kepadanya pada hari kiamat makanan dari buah-buahan syurga.
Itu janji. Dan siapa sahaja orang mukmin yang memberi minuman kepada orang mukmin yang dahaga, ya, yang dahaga, haus, Allah akan meminumkan dia pada hari kiamat minuman dari arak yang ditutup. Disebut sini arak. Kalau dunia ni haram arak kita minum, kan? Tapi disebut di sana, Nabi kata arak yang ditutup. Ni arak itu yang high quality lah maksudnya, ya, high quality, kan? Jadi jangan kita ambil kesempatan pula, Nabi kata boleh minum arak, kita pun minum arak, kan? Di dunia tak boleh minum arak, kan? Tapi nikmat yang Allah bagi kepada mereka yang tadi itu, bagi minum kepada orang yang dahaga itu, Allah bagi minuman yang hebat, ya, minuman yang dikatakan minuman kalau kat dunia ni kita sukalah, ya, glamour lah kita katakan minum arak tu, kan? Walaupun tu benda dia diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi hari akhirat kita akan dapat merasainya, ya. Dan siapa pula orang mukmin yang memberi makanan, memberi pakaian kepada orang mukmin yang telanjang, maksudnya orang mukmin yang tak ada pakaian, ya, Allah akan pakaikan dia dari kain hijau syurga. Jadi maksudnya kalau dia bagi pakaian, maknanya Allah akan bagi dia pakaian di hari akhirat, maksudnya hari syurga, iaitu pakaian syurga yang warnanya hijau, pakaian hijau, ya, dari syurga, hijau syurga maksudnya. Di sini hadis ini yang ditegaskan, yang disebut oleh Abu Sa'id Al-Khudri ini, iaitu ada 3. Satu, bagi makan; yang kedua, bagi minum; yang ketiga, bagi pakaian. Semua itu ada bahagian ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang yang melaksanakannya, ya. Jadi bahkan kalau kita katakan bagi makan, ya, bagi makanan, ini orang kata Islam sangat tuntut lah, ya. Ada kita at'imut'am, bagi makan, ya. Ini satu benda, satu amalan yang sangat baiklah kita kata, bagi makan, ya. Juga bagi minum dan juga bagi pakai. Ini asasi, ya, benda-benda asasi yang perlu mendapat pertolongan daripada saudara sesama Islam. Itulah ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini mungkin makanan, ya, ada, kita katakan dengan bila ada COVID ni, kita katakan, ya, PKP ni tak boleh bergerak dan sebagainya, mungkin makanan terhad, produk makanan pun tak boleh nak mengeluarkan dengan banyak dan sebagainya, maka terhad makanan itu. Mungkin ada orang yang berkemampuan yang lebih daripada itu, ya, mungkin dapat salurkan. Inilah peluang, ya, yang sebutlah hadis, inilah peluang. Maksudnya mana kata dunia yang kita dapat nikmat ini, kita ada orang yang banyak duit, orang yang kita katakan, ya, rezeki yang Allah bagi ni, gunakan rezeki ni untuk dapat bahagian balik di hari akhirat. Tu dia kata ad-dunya mazratul akhirah, dunia ni ladang untuk akhirat. Maksudnya dunia ni kita dapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, kekayaan dan sebagainya, ya. Kita contohlah, kita ni kalau PKP tak keluar makan, duit kita banyak, kan? Kita boleh beli dan sebagainya, kan? Begitu sampai. Jadi bantulah dalam keadaan ini. Kita tengoklah hari ni macam apa, David Liu, kan? Contohnya David Liu, kan? Kekayaan dia terperanjat, kita tengok. Sebab orang yang memberi ni, dia tak akan rugi. Orang yang sedekah ni, dia tak akan hilang, ya. Dia kata la in syakartum la azidanakum, maksudnya sekiranya kamu bersyukur maka aku tambah. Kamu bersyukur dengan nikmat Allah yang banyak, sekarang ni aku tambah lagi, tak kurang. Belum ada lah dalam rekod dunia orang yang bersedekah, orang yang menderma ni dia dia rugi dengan sebab amalannya itu. Belum ada, ya. Bahkan kita tengok sama ada bukanlah dia orang Islam ataupun dia orang yang bukan Islam pun, ya, kalau dia jenis pemurah macam itu, maka rezekinya akan bertambah. Saya ada seorang sahabat saya, ya, Haji Suhaimi, yang duduk di Kuang, ya, dibuka rumah anak yatim, ya, di rumah anak yatim, ya. Saya tanya dia di mana dia dapat bantuan-bantuan ini, ya. Dia kata dia terperanjat, dia kata bukan bantuan daripada orang-orang yang Islam saja, bahkan orang yang bukan Islam pun datang bagi bantuan. Sampai kalau dia kata dia cakap dengan saya itu bohong, maka saya berbohonglah di sini, ya. Dia kata ada satu tokek Cina yang jual bunga-bunga, ya, bunga-bunga di Sungai Buloh tu, di tepi jalan tu ada, ya. Dia kata setiap tahun bagi dia hampir 1 juta. Dia boleh buat bangunan,
Hampir 1 juta. Dia tanya toke tu, kenapa you bagi ni kepada dia? Kata dia rasa kalau dia bagi ni dia dapat, ya, dia lagi banyak dapat, dia kata. Sampai begitu, itu digambarkan, ya. Kalau dia cakap itu maknanya dia berdusta dengan saya, maka saya pun berdusta lah dengan tuan-tuan, begitu kan. Tapi nak jelaskan begitu keadaannya. Belum pernah ada orang yang kita katakan dia menderma, dia miskin, ya. Contoh kita masjid kita lah contohnya, ataupun surau kita, ya. Kalau kita infakkan hasil surau kita ataupun, maka akan datang lagi, dia tak rugi, ya, dia tak akan rugi, dia akan datang lagi. Begitu keadaan, ya. Jadi itu kita katakan, ya. Jadi sebelum ni nak cak tahniah kepada surau Fatih, dah boleh buat fardu Jumaat, ya. Sebenarnya dengan ceritanya, dah boleh buat fardu Jumaat, kan. Jadi mudah-mudahan, ya, dapat diseluruhkan, ya. Jadi itu, ya. Jadi kalau di musim Covid ini kita katakan mungkin dalam usaha nak bagi tentang bab makanan ni, kita kata apa? Ini orang kata food bank, food bank, ya. Maksudnya bekalan makanan macam kita buat dekat surau ataupun dekat masjid, kan, kita katakan ada food bank. Jadi mana orang yang asnaf, yang tak miskin dan sebagainya, kita boleh bantu dan sebagainya. Ini dikatakan bagi makanan, ya. Jadi digambarkan bagaimana keadaan itu, ya. Bahagian yang kita dapat nanti di hari akhir, di akhirat. Apa dia makanannya? Makanan dia buah-buahan syurga. Kita akan dapat makanan buah-buahan syurga, ya. Kita gambarkan, ya, begitu keadaannya. Itu yang pertama, cerita yang pertama yang Nabi sebut, ya. Yang Nabi kata, barang siapa yang menolong melapangkan diri seorang orang mukmin satu kedukaan, ya, daripada kedukaan dunia ini, maka, ya, Allah Subhanahu wa taala akan melapangkan dia, akan melapangkan kedukaan yang tersangat bagi dia itu pada hari akhirat. Terusnya yang kedua, ya, yang diterangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam huraian hadis ini, dia katakan, iaitu yang kedua menolong, ya, itu menolong mukmin yang menolong saudaranya, yang kita katakan menegaskan bahawa yang diberikan kepada orang mukmin yang menolong saudaranya di dunia untuk melepaskan satu atau sekurang-kurangnya mengurangkan penderitaan, kesusahan dalam perkara makan dan minum yang disebutkan tadi. Dan yang kedua seterusnya, lanjutan daripada yang tadi, yang kedua seterusnya dia katakan, iaitu tentang orang mukmin, ya, seorang mukmin yang kita katakan yang memudahkan orang yang payah, atau yang sedang kesempitan. Dia ni payah, ya, dia kesempitan, ya, ya. Contohnya mungkin kita kata hutang, contohnya, kan, sempit, kesempitan, ya, dalam keadaan kesempitan, ya. Jadi Allah kata Allah akan, ya, mendapat kemudahan. Allah akan memberi kemudahan, mendapat orang yang tolong itu, orang akan mendapat kemudahan dari Allah dalam dunia dan akhirat. Macam tu juga, ya. Maksudnya ini dunia dan akhirat. Yang tadi disebut akhirat saja, tapi yang ini kalau dia memberi, kita katakan memudahkan ataupun kepayahan, ya, seseorang itu ataupun kesempitan seseorang itu, ya, maka balasan itu akan dapat dunia dan akhirat sebagai balasan yang sesuai dengan usaha dia, ya, yang mulia itu. Ini satu perbuatan yang sangat mulia lah, ya, iaitu soal kita katakan melapangkan ataupun memberi kesempitan, ya, meluaskan kesempitan, ya, kepada seseorang itu, dan berharga itu, maksudnya kita katakan sangat berharga amalannya itu, mulia dan berharga itu, dan penilaian atas budi dan ihsan yang timbul dari rasa belas kasihan. Kerana dia kesian tengok, ihsan maksudnya dia kesian tengok, macam Allah kesian kita lah, ya. Maksud dosa ni banyak kita buat, kan, tapi Allah kesian dengan kita, ya. Allah suruh taubat, kan, kita bertaubat. Tubu ilallahi taubatan nasuha, wahai orang-orang beriman, bertaubatlah kamu dengan taubat nasuha, Allah terima, kan. Itu Allah kesian dengan
kita, ya. Tapi kadang-kadang kita tak kesian dengan diri kita. Allah kesian kita, tapi kita tak kesian dengan diri kita. Jadi dalam hal ini cara, maksudnya cara kemudahan kepada orang yang susah ni, mungkin banyak cara, tapi antara disebut di sini cara kemudahan kepada orang yang susah atau yang sempit itu adalah kalau dalam perkara berhutang. Dalam bab perkara berhutang, ya, berhutang ni, ya, diberi tempoh masa pembayaran. Kadang-kadang dia hutang, lepas tu dia tak mampu nak bayar hutang, ya, sampai masa dia tak mampu dia nak bayar hutang, ya. Dia bagi tempoh pembayaran tu, ya, sebab dalam hadis lain mengatakan kalau kita bagi tempoh pembayaran tu kita akan dapat pahala lagi, ya, pahala lagi. Mula kita bagi hutang dapat pahala lah kepada dia, kemudian kita bagi tempoh, dalam sampai tempoh tu dia tak boleh bayar hutang, maka kita bagi tempoh lagi, ya, tempoh lagi, ya, supaya dia dapat membayar hutang tadi. Itu dia kata melapangkan, meringankan, ya, kesusahan dia, kesempitan dia ketika itu pembayaran. Ya, setelah dia tidak berupaya, walaupun dia tak upaya nak bayar, kita bagi tempoh lagi. Atau yang lebih baik sekali digugurkan. Kan? Digugurkan, maksudnya tak payahlah bayar, kan, kita halalkan, itu lagi hebatlah, maksudnya, ya, lagi hebatlah ganjaran yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada dia. Jadi kalau zaman Covid ni apa dia? Apa istilah sekarang yang bank yang istilah apa iSinar ke? iSinar lah, kan? Lepas itu moratorium ke apa, kan? Pembayaran, ya, pembayaran, ya, hutang, ya. Tak dapat kerja, beli kereta beli kereta, patut kena bayar kereta sebulan 600, tiba-tiba berhenti kerja, kan, macam nak bayar, ya. Jadi tentulah ini dalam kesempitan, ya, kan. Jadi kalau itu individu, kalau sekarang ni zaman Covid ni, kalau kita kaitkan dengan kerajaan pun akan mendapat bahagian ini, kan. Kalau ini dilakukan, maksudnya kita makmurkan di dunia ini, maka Allah akan turun, ya, Allah akan turun lagi daripada dunia, daripada langit, ya, kemakmuran itu kepada kita. Kalau sekiranya kita, ya, orang kata begitu, ini bab kerajaan lah maksudnya. Maka sebab tu hari ini ramai orang minta, ya, moratorium dan sebagainya, ganti dan sebagainya. Dah sempit sangat dah, kesempitan yang tak terhingga, ya. Mungkin sampai satu peringkat nanti mungkin takut berlaku pencurian, perompakan dan sebagainya. Ya, tak boleh lagi dah nak kawal keadaan ini, ya. Maka inilah hikmahnya mengapa Allah Subhanahu Wa Taala, ya, ataupun Nabi sebut dalam hadis ini, ya, nak mengelakkan daripada berlaku peristiwa-peristiwa yang macam itulah. Kerana keikhlasan hati kita itu memberi, lanjutkan masa itu panjang untuk dia ni, maka akan ada keharmonian di sana, di antara pemberi hutang dengan orang yang berhutang. Tapi kalau tidak ada, ya, maka tidak akan berlaku keharmonian di sana. Bahkan apalagi hebatnya keharmonian itu bila berlaku dibatalkan hutang kan itu. Kan? Kalau bank dapat mansuhkan, lagi baiklah kan, tapi itu bank lah, kan, kita kan. Tapi kita tidaklah begitu, kan. Maksudnya kalau individu disebutkan dekat sini, kan. Ataupun dia kata diberi lagi beberapa kemudahan lain, ataupun mungkin choice yang lain lah, ya, mungkin moratorium tak dapat dan sebagainya, kita katakan bagilah yang lain, ya, yang boleh meringankan kesempitan yang dialami itu, kan. Okey, Rasulullah SAW pernah menerangkan bahawa seorang peniaga, Nabi, ya, Rasulullah pernah menerangkan bahawa seorang peniaga pernah memberitahu kepada anaknya, cerita Nabi, ya, kepada anaknya dikala dia melihat seorang yang payah, contohnya payah lah, maknanya berhutang tadi itu, tak mampu nak bayar hutang, ya, tak mampu nak bayar hutang. Jadi sampai dia kata maafkanlah dia, semoga Allah memaafkan kita. Sampai macam tu. Maknanya tadi gugurkanlah hutang tu tadi, ya. Selanjutnya dinyatakan pula bahawa barang siapa yang menghendaki supaya diperkenankan permintaannya, ya, ataupun dilepaskan kesusahannya, maka hendaklah dia melapangkan orang yang susah tadi. Rupanya bila kita melapangkan orang yang susah ni, ya, balasan yang sebutkan sini dunia dan akhirat, ya, maksudnya kesusahan itu kita bagi
kelapangan kepada dia, maka Allah di sini maka hendaklah ia melapangkan ya orang yang susah tadi, maka Allah akan perkenankan permintaan dia ya. Jadi maka dia berdoa di sana ya, Allah perkenankan permintaan ya. Barang siapa yang menghendaki supaya diperkenankan permintaannya, salah satu daripada doanya untuk diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di sini apa dia, iaitu melapangkan saudaranya tadi ya, dilepaskan atau lepaskan kesusahannya, maka hendaklah dia melapangkan orang yang susah tadi ya. Macam disebutkan tadi ya, seorang peniaga tadi dia kata ya, dia kata maksudnya kesian dekat dia ya, dia rasa kesempitan tak boleh nak bayar, maafkanlah dia kan, sampai begitu, maknanya halal lah, gugurlah macam disebut di atas ni, gugurlah ya, maknanya begitu. Itu sikap yang nak diberi kepada kita, yang dijelaskan oleh Rasulullah SAW sebagai seorang mukmin yang kita akan beriman dengan Allah Subhanahu wa taala untuk mendapat ya, kita katakan ganjaran-ganjaran pahala ya, untuk keselamatan kita di hari akhirat. Jadi itu yang kedua, menceritakan yang kedua. Jadi maksudnya di sini kalau kita tengok di sini, kita faham di sini yang kedua ini, kalau kita memberi kelapangan kesempitannya itu, kita menyelesaikan masalah kesempitannya itu, contoh dia bagi sini macam hutang tadi ya, maka di sana maknanya kita pun ya, akan mendapat macam itu juga di dunia ini ya, apa yang kita minta Allah akan bagi ya kepada kita. Kalau kita rasa masa itu kita kesempitan juga, maka kesempitan itu dengan permohonan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan amalan kita tadi, kita menyelesaikan kesempitan orang lain itu, maka Allah menyelesaikan kesempitan yang ada kepada kita. Mudah-mudahan insya-Allah. Jadi hal ini maka inilah kesempatan kepada kita untuk, kalau yang kita berkemampuan ya, untuk ya kita katakan menyelesaikan mungkin ya, macam saya sebutkan tadi, ada rezeki lebih, kita ni lebih rezeki, mungkin orang lain tu dia kurang kan, tapi kerana Allah nak bagi ibadat kepada kita tadi, menyebabkan kekurangan itu, dia datang pinjam duit dengan kita, dia berhutang dengan kita kan, bila dia hutang dengan kita, inilah tindakan yang kita buat. Ini merupakan sebagai satu ibadat juga, hebat ganjarannya. Bukan sembahyang saja kita sembahyang dapat pahala, tapi yang tadi pun juga dapat pahala, dan ganjarannya Allah bagi dunia dan akhirat ya. Sebab ini hablum minan nas, hubungan antara manusia dengan manusia ya, manusia dengan manusia. Sebab manusia ni ada perasaan ya, manusia ada perasaan jadi kalau kita tolong dia, dia akan tolong kita ya. Itu dikatakan manusia tu ada perasaan. Okey, sebelum akhirnya kita pergi yang ketiga. Sikit lagi yang ketiga, iaitu yang ketiga yang Nabi sebut ya, iaitu keaiban ya. Demikian pula dia kata ya, orang-orang Islam yang menutup rahsia ataupun keaiban saudara Islam ya, jadi Allah akan menutupi rahsianya di dunia dan akhirat. Jadi rahsia-rahsia benda-benda yang baik ini ya, jadi benda-benda yang orang kata keaiban ni dilarang kepada kita untuk kita sebut-sebutkan, untuk kita orang kata hebah-hebahkan, kita kena rahsiakan ya. Kalau itu berlaku, maka Allah juga akan merahsiakan tentang keaiban kita di dunia dan di akhirat. Sebaliknya orang yang membukanya ya, ataupun dia membuka rahsia itu, akan terbuka pula rahsia itu ya. Kalau dia buka rahsia orang, maka dia juga rahsianya juga akan terbuka. Biasalah kan. Tengoklah, kita tengok hari ni lah kan. Kan mungkin apatah lagi yang berkaitan dengan politik kan. Kan kadang-kadang tak ada pun dia ada kan. Sampai begitu sekali kan. Itu kita takutlah keadaan ni. Maka kalau itu berlaku, maka tak harmonilah ya, tak ada keharmonian di sana. Jadi untuk mengelakkan supaya tidak berlakunya keharmonian itu ya, supaya berlakunya keharmonian itu, maka hadis ni disebut oleh Nabi SAW, jangan ya sebut rahsia orang ni ya, rahsia saudara kita ni ya, sembunyi sebut kan ya, tak boleh ya. Begitu juga dengan balasannya, maksudnya kalau kita sebut begitu, maka di dunia kita buka rahsia dia, maka dia akan buka rahsia kita ya. Okey ya, antara dia kata sebutnya, antara golongan orang-orang salaf ada yang mengatakan bahawa orang-orang yang tidak pada mereka keaiban
Dia tidak ada keaiban orang itu. Tetapi kerana mereka suka menyebut-nyebut keaiban manusia, dia tak ada keaiban, dia okey, tapi dia sebut keaiban manusia. Ya, maka disebutlah pula keaiban mereka. Jadi akan berlaku keaiban dia, fitnah lah. Ya, akan berlaku keaiban kepada dia, fitnah. Ya, dia tak ada keaiban sebenarnya, kan? Tapi dia nak sebut keaiban orang lain. Akan berlakulah fitnah kepada dia, kan? Keaiban untuk dia. Dan orang, dia kata, dan orang-orang yang mempunyai keaiban ini, tetapi mereka tidak pernah menyebut keaiban manusia. Ada orang tu dia ada keaiban, ya, ada keaiban, tapi dia tak pernah sebut keaiban orang lain. Ya, dia tak nak sebut keaiban orang lain. Maka lupalah manusia akan keaiban mereka itu. Ya, kerana dia tak menyebutkan keaiban orang lain itu, maka keaiban dia itu orang lupa, kan? Orang lupa, orang tak sebut keaibannya itu. Ya, ini yang berlaku. Ya, jadi kita dinasihatkan begitulah. Ya, yang pentingnya sama ada kita ni ada keaiban ke tak ada keaiban ke, jangan kita buka keaiban orang, keaiban saudara kita itu, ataupun atas sebab-sebab yang atas sebab-sebab apa pun lah, ya, tak boleh lah. Ya. Dalam hal ini Nabi SAW menceritakan pada suatu masa pernah Rasulullah SAW berucap, ya, satu ucapan pada satu perhimpunan mengenai orang yang membuka rahsia orang lain. Ini cerita Nabi, ya. Sabdanya, wahai kumpulan orang yang beriman, wahai orang yang beriman, dengan lidahnya tetapi tidak masuk ke dalam jiwanya. Orang beriman tapi dia beriman dengan lidah saja, tapi tak masuk dengan jiwanya, kan? Janganlah kamu mengumpat orang, ya, Islam, dan janganlah mengesan atau mencari-cari rahsia mereka. Itu Nabi larang, ya, sebutkan ni. Kerana barang siapa mengesan rahsia mereka, mengesan rahsia-rahsia orang tadi itu, maka Allah membuka rahsia dia, rahsianya. Dan barang siapa Allah membuka rahsianya, maka dimalukan dia dalam rumahnya sekalipun dirahsiakan. Jadi kalau misalnya dia buka rahsia orang, dimalukan orang, maka Allah akan, itu Nabi ingatkan satu kumpulan manusia yang begitu, ya. Dan ini pernah berlaku kepada Talhah, ya, Talhah, ya, di mana dia Talhah ni, ya, dia satu ketika dia tengok Sayyidina Umar ni pada waktu malam pergi rumah seorang perempuan, ya, seorang, ya, turut pergi. Dia kata Talhah ni, dia tengok, dia terpandang Sayyidina Umar, ya, Sayyidina Umar ni sedang berjalan masuk ke rumah orang perempuan, ya. Kemudian dia pun besoknya, malam besok dia ikut pergi tengok sama. Bila dia pergi tengok sama, maka dia tanyalah perempuan tadi, ya, rupanya dia kata perempuan tu ialah seorang yang buta, lumpuh. Kemudian tanya perempuan ni, siapa laki-laki yang masuk tu, ada yang laki-laki yang masuk malam tu, yang berjumpa dengan kamu ni. Dia kata begitu. Jadi kata perempuan tadi itu, dia kata dia kata kamu tak tahukah bahawa sesungguhnya lelaki yang datang itu, dia datang menyelesaikan, mengeluarkan aku daripada kesusahan, membantu aku lah, maksudnya membantu aku, ya. Dia bukanlah datang, jadi bila Talhah dengar macam itu, dia rasa menyesal. Dia rasa menyesal. Kenapa? Kerana dia kata, macam dia ni seolah-olah nak siasat lah Sayyidina Umar tu, kan, tentang keadaannya itu, kan. Tapi dia rasa menyesal dengan keadaan itu. Dan akhirnya dia kita katakan dia tanya diri dia lah. Dia kata, ya apalah Talhah ni macam ni. Dia rasa kesal lah dengan diri dia. Tak sepatutnya Talhah ni buat begitulah, mencari rahsia orang. Sebenarnya rahsia Sayyidina Umar Al-Khattab itu. Jadi iktibar daripada insiden yang berlaku itu, maka di sana dapatlah
Kalau berlaku kepada kita lah, kita pun begitu juga. Kalau berlaku kepada kita, maka kita naklah kita kata bertaubat lah, maksudnya dalam keadaan itu. Kalau hari ini dikatakan persepsi, kadang-kadang kita ni persepsi yang demikian, tapi sebenarnya tak seperti mana yang kita persepsi itu sebenarnya salah. Jadi saya berhenti setakat itu. Aku qouli hadza, insyaallah kita akan sambung pada masa yang berikutnya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.